Hai, Assalamualaikum. Apa khabar anda semua hari ini? Bertemu lagi kita dalam ruangan Chef Junior bersama dengan Mama Chem. Okey, tanpa melengahkan masa, hari ini Mama akan berkongsi satu lagi resepi yang Mama ambil daripada Majalah Kuntum. Okey, kali ini Mama akan membawakan kepada anda dan kita akan sama-sama membuat satu resepi yang bukan saja enak tapi mudah untuk dilakukan, iaitu Mi Goreng Muhibah. Memandangkan sekarang ini kita akan menyambut Hari Kemerdekaan, resepi ini adalah simbolik kepada semangat muhibah yang dimiliki oleh seluruh rakyat Malaysia. Mi goreng adalah salah satu menu yang sangat sinonim dengan rakyat Malaysia. Jadi Mama rasa anda semua yang ada di rumah tu pasti menggemari makanan yang berasaskan mi. Kita tak nak melengahkan masa, kita akan terus ke proses nak menumis bahan-bahan untuk memasak mi ini. Jadi kita tuangkan sedikit minyak untuk menumis. Okey, untuk langkah yang pertama, kita perlu menumis lebih kurang sebiji bawang yang dipotong dihiris nipis dan juga dalam 4 ulas bawang putih yang dicincang kita perlu tumiskan. Kita akan tumis sehingga bawang merah dan bawang putih itu sedikit layu. Dan kita akan meletakkan bahan protein Ini resepi ni Mama menggunakan irisan dada ayam dan juga udang Okey, Mama masukkan udang dulu. Dan juga isi ayam Okey, anda perhatikan Mama tak menumis cili kerana resepi kali ini kita tak menggunakan cili ataupun cili bo. Ini sesuai lah untuk yang adik-adik yang tak gemar nak makan pedas Kita kena pastikan bahan protein kita dimasak dengan baik. Contohnya macam udang ni dia akan bertukar warna ke warna merah ataupun ke warna orange. Okey, untuk bahan sos Mama gunakan kicap pedas. Boleh cari dekat supermarket. Kicap tu sendiri dia telah mempunyai rasa pedas dan Mama campurkan dengan sedikit sos tiram dan juga cili sos. Mama akan masukkan sos kita. Ini yang akan menentukan warna Kemudian fish cake dan juga fish ball. Mama tahu anda pun semua mesti suka kan banyak perencah di dalam mi ni, baru lagi sedap Kita gaul lagi. Seterusnya Mama masukkan tahu kering. Dan sebelum kita memasukkan mi, kita akan perasakan rasa. Jika tak cukup garam ataupun gula, kita boleh tambah. Bagi dia macam basah sikit. Okey, setelah bahan protein kita masak, Mama masukkan batang sawi. Anda boleh menggunakan sayur seperti sawi, tauge ataupun kobis. Terpulang pada anda. Biarkan masak seketika. Untuk combinekan semua rasa ni kita perlukan telur Lebih kurang 1 atau 2 biji lah. Mama cuba dengan 1 biji telur dulu. Kalau kita letak telur ni ibarat kita masak style macam mamak Telur ni kita masukkan ke dalam adunan ini. Dan inilah masa kita akan masukkan mi bersama dengan sayur Okey, memandangkan mi ni telah direbus terlebih dahulu. Jadi tempoh nak masak dicampurkan dengan adunan yang ditumis ni tak perlu lama. Jadi sebelum masukkan mi, Mama masukkan sayur sawi yang dipotong. Kita kacau dan kita akan masukkan mi kita. Gaul sebati
Dan akhir sekali kita akan letakkan dengan tauge ya. Tauge ni pun tak boleh lama ya. Dalam 1 ke 2 minit mi muhibah kita telah siap dan boleh dihidangkan. Okey adik-adik, nampaknya mi goreng muhibah kita telah pun siap. Okey, kita tutup api. Untuk menghidang, kita ambil sedikit mi, letakkan di pinggan dan kita hiaskan bersama dengan mi ni sedap makan panas-panas tau. Kita perlu ambil pisau dan hiriskan telur ya. Sedikit timun, cili, dan juga daun sup di atas mi. Dan terakhir sekali adalah limau. Ini bagi yang penggemar siapa nak masam-masam sikit lah. Bolehlah diperahkan dengan limau. Ya adik-adik, nampaknya mi goreng muhibah kita telah pun berjaya disiapkan. Jadi Mama mengharapkan adik-adik bersama ibu bapa boleh mencubanya untuk membuat di rumah. Jadi untuk anda yang ingin mendapatkan lebih banyak resepi daripada Mama Chem, anda bolehlah ya melayari portal channel YouTube dan ikuti kami di Kuntum Star. Ya, di situ anda boleh dapatkan pelbagai resepi yang mudah untuk dibuat. Dan jangan lupa ya untuk melanggan dan membeli majalah Kuntum ya. Dan yang terkini adalah edisi 8 ya. Dan untuk membuat sebarang pembelian dan langganan, anda hanya perlu pergi ke portal kami iaitu www.kuntum.com.my. Sehingga kita berjumpa lagi di lain masa. Selamat Hari Kebangsaan. Bye.